Ma si No, no, chiede voglio già. chiedere ai voi a tempo. Bot-bot ini merupakan vessel-vessel yang hampir sama sepanjang tahun, bot-bot daripada negara Vietnam. Dan nombor-nombor ini merupakan nombor pendaftaran di Jabatan Perikanan Laut Sarawak. Tetapi ianya tidak ada dalam rekod dalam Perikanan Laut Sarawak. All the ships are flying Malaysian flags. They are trying to apa nama tu? Mengelirukan agensi penguatkuasa kita.